Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua student lima Al-Farabi. Semoga berada dalam keadaan sihat bersama keluarga yang tersayang. Apa khabar hari ini? Sihat? Semua student? Respon sikit nak dengar? Sihat. Alhamdulillah. Bagaimana dengan yang lain? Ismat macam mana? Okey? Okey, cikgu sihat. Alhamdulillah. Cikgu tak nampak lama tak dengar. Tak nampak batang hidung akid. Mana akid akid ada dak di sini? Ada cikgu. Bagus. Akid bagus. Sihat awak akid hari ni? Alhamdulillah cikgu sihat aja. Okey, baik. Apa macam mana dengan sahabat kita? Siapa tu eh? Sahabat kita siapa yang pergi PKRC tu? Siapa? Akid Aina Aina Syahira. Uh, ada tak sini? Hmm, saya tengok aje. Tak ada. Ada tak? Tak ada. Okey. Semoga cikgu ada message dengan dia, berbual dengan dia. Kita okay lah. So far okay. Tak ada, tak ada benda kot. Okey, kita doakan semoga beliau dalam keadaan baik lah. Okey, Baik. Uh, Alia okey, Alia? Nurul Alia Natasha okey. Okay, tak ada respon. Okey. Baiklah. Okey, eh uh, sebentar sebelum kita mulakan pelajaran, okey. Inilah kita membacakan nombor kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Okay. Al Maliki yaumiddin. Ya kana'udzu wa iyastan. اهدنا صِرَاطَ المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وللمغضوب عليهم ولا آمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين نحمد ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له wa ma yudlilhu fala hadiyalah Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali washabi ajmain Alhamdulillah kita bertemu kembali dalam kelas sejarah setiap hari Rabu Okey hari ini 28 Julai 2021 Okey cuaca cerah hari ini Alhamdulillah Dan cikgu harap anda di sana di rumah Okey dapat um, mengekalkan SOP dan menjaga kesihatan diri serta buat ulang kaji untuk peperiksaan yang akan diadakan minggu depan. Tahu tak peperiksaan minggu depan student? Tahu kan? Tahu. Okay, tahu, tahu. Okay, tahu kan? Okay, baik. Untuk sejarah, okay, cikgu akan nyatakan nanti lepas ini cikgu akan berikan tajuk-tajuk fokus yang keluar dalam peperiksaan supaya awak awak boleh buat ulang kaji berfokus. Okay. Untuk kertas dua lah eh. Baik. Untuk pelajaran hari ini kita masih lagi bab tujuh. Kita akan sambung Topik 7.3 dan juga topik 7.4. Okey, rujuk buku teks anda bersama-sama dengan pen warna anda untuk mencatat dan menggariskan isi-isi penting. Baik, buku teks muka surat 148. Okey, baik. Apakah misi pelajaran untuk topik ini? Okey. Hasil pembelajaran topik ini berjaya dicapai sekiranya anda dapat menjelaskan usaha-usaha kerajaan. Usaha-usaha kerajaan, kuncinya di situ. Memartabatkan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Apakah usaha kerajaan yang dilaksanakan yang bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Dan yang kedua, meneroka bukti bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu dan juga bahasa perpaduan. Baik. Jom kita lihat introduction seperti dalam buku teks tu. Baik. Seiring dengan kemerdekaan negara, bahasa Melayu diiktiraf sebagai bahasa kebangsaan dan juga sebagai bahasa rasmi seperti dalam Akta Kebangsaan 1963-1967 ataupun lebih dikenali dengan Akta 32. Okey. Jadi sejak itulah bahasa Melayu dijadikan sebagai bahasa kebangsaan dan juga bahasa rasmi. Beberapa langkah telah dilaksanakan untuk memartabatkan bahasa kebangsaan. Jadi di sini usaha, langkah itu usaha. Berapa usaha? Berapakah langkahnya? Lima. Yang pertama, pengenalan akta bahasa kebangsaan, yang kedua, memperkasakan bahasa Melayu dalam sistem pendidikan, yang ketiga, penubuhan uni universiti kebangsaan Malaysia sebagai pusat ilmu, dan keempat, peranan DBP, okey. Ah, uh, peranan DBP dan kelima, bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi dalam pentadbiran. Lima langkah. Baik kita lihat yang pertama akta bahasa kebangsaan. Baik. <coughs> Okey, akta bahasa kebangsaan ni ada dalam perlembagaan Persekutuan Malaysia dalam perkara 152. Okey, dikuatkuasakan pada 1 Julai 1971. Baik. Bahasa Melayu merupakan bahasa rasmi yang digunakan sebagai alat untuk memupuk perpaduan kaum. Bahasa dapat mumpuk perpaduan kaum Okey, bahasa Melayulah Ataupun bahasa kebangsaan Jadi, kalaulah Bangsa-bangsa uh, kita Okey, ataupun rakyat di negara kita Menggunakan bahasa ibunda masing-masing Dalam komunikasi harian Dalam menjalankan urusan harian Akan menjadi masalah lah Orang Cina cakap bahasa Cina dengan orang Melayu Orang Melayu cakap orang Melayu dengan bahasa Cina. Orang Cina, orang India tak tahu nak cakap bahasa Melayu sebab tidak dididik sejak kecil lagi. Jadi dia akan menjadi masalah. Ha, kan? Jadi itu sebabnya bahasa Melayu atau bahasa kebahasaan ini sangat penting untuk memupuk perpaduan kaum. Apabila semua bangsa boleh berkomunikasi, boleh berinteraksi antara satu sama lain, maka perkongsian pandangan. Okey, perkongsian minat, perkongsian hobi, memahami adat resam budaya orang lain dapat kita orang kata kita rapatkan. Okey. Ha, dapat kita kenali budaya dan adat orang lain dengan bahasa ini. Sebab kita boleh berinteraksi. Okey. Okey. Baiklah. Kedudukan bahasa Melayu ni dimantapkan lagi dengan satu penggubalan undang-undang. Undang-undang tu dah undang-undang uh, lah. Okey. Yang dinamakan sebagai Akta Bahasa Kebangsaan. Okey. Ataupun nama lainnya Akta 32 dalam perkara 152 Perlembagaan Persekutuan Malaysia. Okey. Jadi inilah salah satu usaha memartabatkan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan iaitu pengenalan Akta Bahasa Kebangsaan. Okey. Itu pertama. Baik yang kedua. Bahasa rasmi dalam pentadbiran. Bahasa Melayu juga dijadikan sebagai bahasa rasmi dalam pentadbiran kerajaan. Okey, sebagai contoh di kementerian-kementerian, jabatan-jabatan kerajaan dan juga di urusan mahkamah. Okey, dan bahasa Melayu dijadikan sebagai alat komunikasi rasmi sama ada sama ada semasa berinteraksi atau berkomunikasi atau dalam menulis surat-surat ataupun dokumen-dokumen rasmi kerajaan. Jadi kena gunakan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi pentadbiran. Tu yang kedua, langkah kedua. Baik, jadi dalam akta ini juga menyebut kalau kita lihat di bahagian kanan anda ni Okey, ada juga menyebut di sini bahasa kebangsaan digunakan bagi maksud maksud rasmi. Maksud maksud rasmi ini merujuk kepada bahasa rasmi pentadbiran dalam kerajaan. Okey. Jadi tak boleh. Okey, perkhidmatan awam tidak boleh menggunakan bahasa uh, lain dalam ayo. Kecuali kes-kes tertentu tu tak apalah kes-kes tertentu. Okey. Ha, tu lain. Contohnya apabila uh, kita negara kerajaan menerima kerajaan nak kerajaan nak apa nama uh, nak menulis surat ke kepada duta, okay, eh, duta ataupun kedutaan negara lain. Jadi surat itu ditulis dalam bahasa Inggeris. Jadi itu sewajarnya sebab apa? Sebab melibatkan perwakilan dari luar negara takkan nak tulis bahasa Melayu. Ha, susah. Okey jadi contohnya dalam perkhidmatan awam perkhidmatan awam kena guna bahasa Melayu tak boleh guna bahasa Inggeris. Okey walaupun perkhidmatan awam itu dia banyak dalam uh, contoh dalam menggunakan istilah-istilah bahasa Inggeris sebagai contoh dalam di hospital eh dalam Kementerian Kesihatan atau Jabatan-jabatan kesihatan kan banyak menggunakan istilah-istilah biologi ataupun sains Oke, okay. tetapi dalam dalam laporan rasmi, dalam dokumen-dokumen rasminya mestilah ditulis dalam bahasa Melayu. Tak boleh gunakan bahasa Inggeris. Ah ha, macam tu. Baik, kita lihat langkah yang ketiga pula. Okey, langkah yang ketiga Dalam sistem pendidikan, bahasa Melayu juga diperkasakan dengan pembukaan sekolah menengah kebangsaan SMK jadi SMK ni dibuka tujuannya menggunakan bahasa Melayu. Bahasa Melayu ni digunakan sebagai bahasa pengantar untuk semua warga di SMK. Gurunya, murid-muridnya, kaki-kaki tangannya dan juga semua warga lah akan menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar. Tidak lagi bahasa Inggeris seperti sebelum ini. Okey. Antara sekolah uh, SMK yang paling awal lah yang menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar seperti Sekolah Alam Syah, Sekolah Seri Puteri dan Kolej Sultan Abdul Halim menggunakan bahasa Melayu. Bahasa Melayu ini juga dapat memupuk semangat kekitaan dan bersatu dalam kalangan murid. Terutama murid yang berbilang kaum. Okey. Sebab kita boleh kenal budaya dan kaum lain. Okey. Uh, di sekolah kita, kita tak nampak sangat perkara itu sebab sekolah kita semuanya Melayu. Tapi kalau di sekolah, bandar, terutama di Kuantan atau Temerloh Kita akan nampak eh Interaksi antara kaum ini sangat-sangat berlaku Dan kita dapat mengenali budaya orang lain tu macam mana Secara tidak langsung kita hormati budaya itu Kita tahu pantai larang dia macam mana Haa kan Jadi contohnya orang-orang Cina eh Orang-orang Cina ni Okay. apabila mereka bersekolah di SMK mereka bergaul dengan orang Melayu dengan orang India dan kaum-kaum lain mereka dapat tahu pantang larang agama kaum-kaum lain itu sebagai contoh apabila kawan mereka Melayu datang ke rumah mereka untuk meraihkan tahun baru Cina mereka faham orang Melayu tidak boleh dihidangkan dengan makanan-makanan uh, yang tidak halal. <laughs> eh. Okey, jadi mereka akan mengatur akan order makanan dari luar. Okey, contohnya KFC ke. Bagus sebab sebab mereka tahu, okey. Mereka tahu bahawa barangan-barangan ataupun alat-alat masak di rumah mereka tak boleh digunakan untuk memasak untuk memasak ayam walaupun ayam tu mereka beli di kedai orang Melayu yang dah di sebelah mereka masak menggunakan bahan-bahan tapi menggunakan kuali yang sama mereka masak apa khinzir dan sebagainya mereka tahu benda tu jadi mereka mengambil jalan selamat Okey, untuk order makanan dari luar daripada orang Melayu dan hidangkan kepada tetamu mereka, kawan-kawan mereka yang berbangsa Melayu ni. Inilah satu contoh orang kata uh, hubungan yang harmoni dan juga interaksi yang padu antara kaum. kan? Okay. Baik, selain daripada itu, Okey, untuk memperkasakan bahasa Melayu dalam sistem pendidikan, bilangan guru terlatih bahasa Melayu juga ditambah di sekolah menengah kebangsaan. Dan untuk sekolah menengah jenis kebangsaan, SM SMJK, okey, ada eh, tapi tak banyaklah sebenarnya. Okey, sekolah menengah jenis kebangsaan, okey, guru khas bahasa Melayu juga dilatih sebab di SMJK ni ramainya orang Cina eh okay. tetapi mereka mengikut sukatan kebangsaan jadi environment tu banyaknya kecinaan jadi guru khas akan dilantik untuk mengadaptasi di sekolah menengah itu ha kan jadi bahasa Melayu tu dapat diperkasakan di sekolah-sekolah sebagai bahasa ilmu bahasa menyampaikan ilmu dan juga bahasa untuk menyatupadukan sejak dari bangku sekolah lagi Haa macam tu lah Okey Baik, jadi di dalam glosari di bawah ni ada bahasa ilmu Merujuk bahasa yang menjadi perantara bagi menyampaikan ilmu sampai peringkat tinggi bahasa rasmi dalam situasi rasmi dalam pentadbiran, pendidikan, urusan perdagangan dan kehakiman Baik Okey, itu adalah langkah yang ketiga Okey kita lihat langkah yang keempat. Baik, setakat ni, setakat penjelasan. Respon. Faham tak penjelasan cikgu? Okay. Faham. Faham. Faham eh? Faham. Kalau kalau ada masalah boleh boleh mencelah teguh. Okey ataupun tanya ada masalah eh. Cikgu Noha punya. Okay, kita lihat langkah yang keempat. UKM. UKM satu-satunya universiti yang ditubuhkan untuk memperkasakan bahasa Melayu. Sekiranya anda nanti, katakanlah awak nanti kan dapat masuk UKM lah kan. Okay, Alhamdulillah eh, dapat masuk UKM. UKM ni dia punya penyampaian ilmunya dalam bahasa Melayu. Sebab universiti yang mengutamakan bahasa Melayu. Okay. Jadi semua buku-buku, semua penyampaian kuliah semua dalam bahasa Melayu. Okey? Kecuali bahasa-bahasa yang tu, bahasa-bahasa asing tu memanglah guna bahasa asing tersebut. Okey. Baik kita lihat. <coughs> Okey, jadi UKM adalah IPTA Pusat Pengajian Tinggi Awam pertama yang memperkenalkan pengajian pelbagai jurusan dan bidang dalam bahasa Melayu. Contohnya uh, bidang uh, kejuruteraan. Okey, penyampaian kuliah, ke okay. tutorials dalam bahasa Melayu. Okey, apa lagi? Tak kisahlah apa-apa kursus sama ada kursus uh, kejuruteraan ke, dalam bidang sains ke, perniagaan semuanya dalam bahasa Melayu. Dan sebenarnya untung sebenarnya siapa masuk UKM ni. Okey. Sebab UKM ni memang dia punya bahasa bahasa pengantarnya adalah bahasa Melayu. Senang sikit lah sebenarnya. Okay. Sebab awak, awak, -awak belajar di situ terus faham lah sebenarnya. Ha, kalau macam cikgu, cikgu, cikgu dulu ada dua, cikgu belajar di dua universiti. Satu UTHM, universiti pertama cikgu tu. Universiti pertama cikgu UTHM, universiti kedua cikgu USM. Dua-dua universiti ni dua bahasa. Ha, dia, dia tengok kursus. UTHM tu cikgu belajar tentang technical, tentang teknikal kan. Uh, jadi dalam teknikal tu ada kejuruteraan, ada kemahiran, eh, ada teknologi. Dia campur-campur sebab istilah dia ada istilah-istilah engineering kan. Dia campur-campur kadang-kadang pensyarah tu dia akan dia akan explain dalam bahasa Inggeris. Sebab it, it, it apa it sound better when when we we we, we explain uh, about mechanical, okay, about mechanics, about technology in English. So kita akan mudah faham. Okay, student akan mudah faham, oh macam ni. Kalau dalam bahasa Melayu, dia pening sikit. Ha, ada juga, dia campur-campur. Ada juga penjelasan tu, penjelasannya memerlukan dalam penjelasan bahasa Melayu. Ha, okay, jadi campur-campur. Kemudian cikgu sambung pelajaran di USM dalam bidang sejarah. So, USM ni, cikgu, oleh kerana cikgu ambil sejarah, so, so di situ penyampaiannya dalam bahasa Melayu. Ha, okay. Tetapi USM, di USM, Okay, kalau awak pergi lihat dia campur-campur juga sebab USM ni universiti foreigner juga antara universiti yang a, penuntut asing menuntut di sana USM Universiti Sains Malaysia Pulau Pinang. Baik, tapi UKM adalah universiti yang yang mengutamakan bahasa Melayu. Okey. Baik, masuklah UKM ni. Tak jauh pun eh dekat dekat ibu negara saja. Bangi kalau tak silap cikgu. Okey, UKM. Baik, di UKM ada ditubuhkan Institut Bahasa Kesusta Kesusastraan dan Kebudayaan Melayu. Kemudian uh, institut ini telah di, dijenamakan semula menjadi Atma, Institut Alam dan Tamadun Melayu. Atma, ha, kan? Sampailah hari ini. Jadi, Atma ini dijadikan sebagai uh, untuk pusat penyelidikan okay, fungsinya sebagai pusat penyelidikan dan rujukan dalam bahasa kesusasteraan dan kebudayaan tamadun Melayu itu fungsi atma okay? dan menjadi tumpuan para penyelidik, sastrawan, karyawan buda budaya, budaya dan luar negara So UKM juga ada tokoh-tokoh seperti Muhammad Haji Saleh, Siti Zano Ismail sebagai sastrawan negara membuktikan kejayaan UKM sebagai pusat ilmu bahasa Melayu. Ha, siapa ada cita-cita nak masuk UKM? Ha, boleh masuk. Okay, jangan bimbang. Ada kursus sains juga kat situ. Ada kursus kejuteraan, ada kursus sains. Undang-undang pun ada. Ha, kalau tak silap cikgu ada kot undang-undang. Okay, cikgu tak pasti. Okay. Entah cikgu tak pasti kalau undang-undang tu. Okey, sebab undang-undang ni. Okey, baik kita lihat langkah yang kelima. Peranan Dewan Bahasa dan Pustaka DBP. Baik, <coughs> bagaimana DBP ditubuhkan? Asal daripada Kongres lah dalam satu perjumpaan, okey, uh, Kong, Iaitu Kongres Bahasa dan Persuratan Melayu yang ketiga dibuat satu resolusi. Haa resolusi maksudnya hasil mesyuarat Okey apakah hasil mesyuarat daripada kongres ni Hasilnya ialah Untuk mempertabatkan bahasa Melayu sebagai Bahasa rasmi dan bahasa Melayu ilmu Maka untuk itu kita tubuhkan Balai Pustaka Haa inilah nama asal Bagi DBP Balai Pustaka Pengarah pertamanya Ungku Abdul Aziz Ungku Abdul Hamid Profesor diraja jawatannya arwah dah kalau tak silap cikgu ibu. Dan jawatan ni, jawatannya pada hari ini dikenali sebagai ketua pengarah. So ada banyak cawangannya. Pulau Pinang ada, Johor ada, Kelantan ada, Sabah dan Sarawak. Tujuannya apa? Untuk mengembangkan aktiviti bahasa dan sastra. Okey, sebagai medium untuk memupuk perpaduan. Okey, dan kalau awak lihat, eh, kalau pergi Facebook DBP, di dia banyak pantun-pantun troll eh memang kena dengan situasi hari ni dan cikgu sangat terhibur apabila membaca pantun-pantun tersebut tak percaya cuba awak lihat pergi Facebook DBP awak tengok pantun-pantun yang di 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 diiklankan di memang troll lah dengan situasi hari ni kan ha okey dan sangat terhibur baik Okey, selain itu DBP juga memainkan peranan untuk mengembangkan bahasa dan sastra Melayu melalui buku dan majalah, risalah, penganjuran seminar dan bengkel, aktiviti sepanjang minggu dan bulan bahasa kebangsaan. Tak lain tak bukan untuk memupuk perpaduan dalam pelbagai kaum di negara kita. Slogan bahasa jiwa bangsa dilancarkan pada tahun 1960 agar dapat mengukuhkan pembinaan masyarakat yang bersatu melalui bahasa. Okey. Itulah dia bahasa jiwa bangsa dia ada lagu dia ni kan okey baik itulah dia langkah yang kelima okey peranan DBP okey iaitu itulah uh, menerbapa mengembangkan mengembangkan bahasa dan sastra Melayu okey untuk memupuk perpaduan dengan menerbitkan buku dan majalah menganjur seminar bengkel itu dia punya peranan-peranannya seperti yang cikgu highlightkan di dalam buku teks ini ha, boleh highlightkanlah Okey, baik. Settle untuk langkah-langkah memartabatkan bahasa Melayu. Cuba kita lihat di sini pula. Okey. Dia punya kesimpulan. Eh, ataupun inference. Ini boleh. Ini jangan awak miss baca eh. Ini awak boleh jadikan sebagai inference dalam essay. Okey. Inference. Okey, jadi kita lihat di sini. Okey, sebagai bahasa perpaduan ni. Uh, memartabat untuk ni kesejahteraan, nampak ni dia punya inference dan kemakmuran negara, bahasa perpaduan negara okey, baik <coughs> okey, jadi uh, inilah dia ke, kesimpulannya okey, ataupun inference okey, semua lima langkah itu tadi adalah untuk memastikan bahasa Melayu sebagai bahasa perpaduan negara lah okey dan juga rakyat dan pemimpin perlulah memainkan peranan supaya untuk memartabatkan bahasa kemasan untuk kesejahteraan dan kemakmuran negara kita. Nampak ni inference dia eh. Okey setakat ada apa-apa soalan? Ada apa-apa soalan student? Tanya? Sila? Ada soalan tak? Okay. Tak ada. Kalau ada silakan cikgu dengar dan cuba jawab. Akif ada? Aida ada soalan? Ada tak soalan? Tak ada lagi Tak ada lagi eh. Okey, kalau tak ada lagi kita teruskan yang lain. Okey, kita masuk topik yang kedua untuk pagi ini. Okey, baik, jom teruskan. Topik kedua 7.4. Okey baik. Okey 7.4 ialah dasar misi pembelajaran atau KK kita untuk topik ini. Yang pertama menyatakan matlamat dasar kebudayaan kebangsaan. Apakah matlamat atau tujuan di KK dasar kebudayaan kebangsaan. Yang kedua, menyatakan prinsip dasar kebudayaan kebangsaan dan yang ketiga, menjelaskan bagaimana dasar kebudayaan kebangsaan itu dijalankan. Baik, mari <coughs> kita lihat. Okey, kita lihat pengenalan di sini. Okey, dasar kebudayaan kebangsaan dibentuk bagi mewujudkan perpaduan negara dan integrasi nasional. Yang ini kita sedia maklum sebab memang topik ini berkenaan dengan perpaduan dan integrasi nasional. Okey, jadi salah satu me medium untuk memupuk perpaduan negara dan integrasi nasional adalah melalui kebudayaan. So bagaimana? Okey, melalui aspek kesenian dan kebudayaan lah. Jadi dasar ini okay, digubal untuk dijadikan garis panduan okay, untuk membentuk dan mengekalkan identiti sebagai warga negara Malaysia. Okey. Baik, mengapa Sedemikian, sebab pelajar-pelajar sekalian, negara kita ni terdiri daripada berbilang kaum. Melayu, Cina, India, kemudian kaum daripada Sabah dan Sarawak dan kaum-kaum lain. Okey, jadi keperbagaian kaum ni, okey, perlulah kita satukan dalam satu wadah ataupun dalam satu edititi. Okey, kebudayaan, walaupun berbeza budaya ni, kita satukan dia. Ha, jadi terbentuklah dasar kebudayaan kebangsaan kita lihat sejarah pembentukannya. Okey dia uh, dasar ini digubal dan diperka, diperakui melalui Kongres Kebudayaan Kebangsaan. Satu perjumpaan. yang okay. dia buat satu mesyuarat besar-besaran. Okey Kebudayaan Kebangsaan. Okey dan Kongres ni dianggap lanjutan daripada Kongres Rakyat iaitu Kongres Kebudayaan La Melayu dirasmikan oleh Perdana Menteri Malaysia yang kedua Tun Abdul Razak Hussein eh di Universiti Malaya. Okey. Baik. Apa kata Tun Abdul Razak? Kita mesti menggubal satu identiti bangsa Malaysia dengan mengambil kira semua kaum dan agama. Saya menegaskan bahawa sudah sampai ketikanya bagi kita menentukan identiti atau keperbadian kebangsaan sebagai satu bangsa yang mempunyai maruah dan martabat sebagai bangsa-bangsa lain yang merdeka dan berdaulat. Jadi itulah harapan Tuan Abdul Razak sebenarnya ke pelbagaian kaum yang ada di negara kita ni lebih-lebih lagi dengan penyertaan Sabah dan Sarawak dan Singapura kita perlulah membentuk satu identiti bangsa Malaysia. Ha, okay. Baik. <coughs> Baik, apakah Uh, kita lihat kat sini. KK-nya tadi menyatakan matlamat. Apakah matlamatnya? Ni prinsip ni. Okay, matlamat selepas ini. Baik, kita lihat. <coughs> prinsip. Prinsip dasar kebudayaan, kebudayaan kebangsaan. Ada tiga. Okay? Yang pertama, berteraskan kebudayaan rakyat asal rantau Melayu sebagai tunjang dasar kebudayaan kebangsaan. Okey, dia punya terasnya adalah keberadaan orang Melayu itu sendiri. Okey, kemudian kebudayaan lain contohnya daripada orang Cina, orang India, Sabah, Sarawak yang wajar dan sesuai diterima sebagai elemen penting. Okey. Islam menjadi unsur penting dalam pembentukan dasar kebudayaan kebangsaan. Ha, ini dia prinsipnya di sini. Okey. Prinsip di sini. Dan ada kalau ada juga kebudayaan-kebudayaan tu ya, kita tidak boleh jadi dasar kebudayaan kebangsaan. Okey. Uh, kan contoh kebudayaan-kebudayaan tu yang orang kata yang ekstrim eh yang kita tidak boleh jadikan kebudayaan yang boleh kita ikut. Okey tak boleh. Okey jadi yang ni tak boleh lah eh sebab dia dah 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 ini dari segi etika dan moral kita tak boleh nak ikut Okay, ada juga setengah-setengah kebudayaan tu kita tak boleh terima Kebudayaan apa, kaum-kaum lain tu Sebagai contoh eh Sebagai contoh lah, contoh Kalau kita lihat orang Cina memakai pakaian Cheongsam eh Yang perempuan pakai Cheongsam Sebenarnya, dan Cheongsam itu sangat-sangat seksi Jadi kita tak boleh, kita tak boleh nak mengikut uh, mereka sebagai orang Islam eh dan sebenarnya kalau cikgu pernah tanya, ya, eh, cikgu pernah tanya kawan Cina cikgu lah, eh, guru Cina cikgu kan. Okay? Contoh, contoh orang pakai consam yang seksi kan. Cikgu tanya sahabat cikgu yang Cina, adakah ini budaya orang Cina kan? Okay, eh, tidak, dia kata Chong dulu bukan macam ni, ni ikut trend sekarang. You pun tahu fashion ni ikut trend. Okay, jadi cikgu boleh berfikir, kalau macam tu sama juga dengan baju orang Melayu, baju kurung. Okay, ataupun baju Melayu yang lain. Dia mengikut peredaran zaman baju kurung baju Melayu sekarang lama-lama dia dia makin tak banyak kain dia ha macam tu lama-lama makin orang kata ketat kan kita nampak batang tubuh masing-masing ah -masing. ha, serupa je akhirnya ha jadi dia jadi macam tu ah ha, macam tu lah maksudnya kan ha baik <tuh> jadi itulah dia prinsip-prinsip yang kita guna pakai dalam pembentukan dasar kebudayaan kebangsaan okey baik <tuh> <tuh> Kita lihat seterusnya apakah matlamat tadi prinsip eh ada tiga. Apakah matlamatnya? Tiga matlamat. Tiga prinsip, tiga matlamat. Matlamat ialah mengukuhkan perbuatan bangsa dan negara melalui kebudayaan. Yang ketiga, memupuk dan memelihara keperabadian kebangsaan yang terhasil daripada kebudayaan kebangsaan. Bagaimana itu kita dapat mengumpul keperibadian kebangsaan tu? Identiti tu. Okey. Identiti tu. Okey. Kalau contoh identiti kan? Yeah. Identiti. Um tanya kepada rakyat kita ni bila ada identiti tu dia maksud dia faham dia faham rakan-rakannya yang ber, yang berbagai yang berlainan kaum tu faham dia punya budaya itulah identiti dan kepribadian kebangsaan yang sesungguh-sungguhnya dia faham dia menghormati okey hak-hak dan budaya kaum lain okey ha <coughs> uh. batuklah <coughs> Okay. macam itulah, itulah keperbedaan kuasaan dalam masa yang sama menjunjung undang-undang negara Menjadikan rukun negara sebagai ideologi kebangsaan Okey, ha, macam tu Baik, yang ketiga matlamat yang ketiga Memperkaya dan mempertikatkan kualiti kehidupan, kehidupan manusia Dan kerohanian yang seimbang melalui pembangunan sosioekonomi Inilah tiga matlamat pembentukan dasar kebudayaan kebangsaan Jadi sebenarnya kalau kita lihat yang nombor satu ni ha, Inilah dia yang pentingnya sekali Perpaduan tak lain tak bukan untuk perpaduan sebenarnya. Baik. Dan kalau kita kalau kita kalau kita men, kita orang kata masuk dalam kebudayaan ini dengan lebih mendalam ataupun anda adalah penggiat dalam dalam kebudayaan kan. Awak akan dapati okey contoh eh ada juga orang-orang daripada kaum lain eh yang belajar budaya kaum lain. Belajar tarian budaya lain. Ada Okay, belajar kesenian kebudayaan orang lain. Contoh, Profesor Lim Siu Tin, eh, dia ni orang Cina tetapi tetapi dia mahir kesas, kesusah Melayu. Ha, nampak? Okey. Ada juga kawan-kawan lain dia mahir tarian budaya yang lain. Ha, itulah maksudnya. Ha, okay. Baik, kita lihat. Bagaimanakah dasar ini dijayakan? ada agensi-agensinya. Ha, ini kita dah masuk kriteria yang ketiga tadi. KK, eh, misi yang ketiga. Bagaimana dasar kebudayaan kebangsaan itu dijayakan. Ada agensinya. Ap siapakah dia? Apakah agensi tersebut? Kementerian Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan. Ha, kini dikenali sebagai Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia lah. Jabatan Kesenian dan Kebudayaan Negara, Majlis Kebudayaan Negeri, Istana Budaya serta Akademi Seni Budaya dan Warisan Kebangsaan Aswara Ini ha, gambar kat sebelah ni, ini ha, Istana Budaya ni Okay Kalau tak Covid ni, dia setiap bulan ada je pertunjukan teater dan drama Di atas, di pentas Istana Budaya ni, sebenarnya sangat seronok sebenarnya kalau kita lihat Dan kalau ada juga pelakon-pelakon atau artis-artis yang menjadi pelakon teater tersebut kan pengalaman baru awak boleh tengok lah kalau sebelum ni kita, kita lihat kita tengok program kan, tengok filem. tetapi kalau kita tengok uh, teater atau drama ada tapentas, ada tapentas, Kira -kira di atas pentas, atas pentas, live kita datang ke Istana Budaya ni kita tengok Ah kan okay. jadi sebenarnya satu pengalaman yang berbeza dan menarik sebenarnya okay. Baik, siapa yang minat, okay, minat kebudayaan ni, anda boleh jadi penuntut Akademi Seni Budaya dan Warisan Kebangsaan. Adalah beberapa orang, tak ramai, dua tiga orang jadi penuntut Akademi Seni Budaya dan Warisan Kebangsaan ni. Cikgu pun dah tak ingat dah siapa nama dia. Tahun bila yang SPM ni? 2014. Eh? Student cikgu tahun 2014, SPM 2014, beberapa orang lah, tiga orang ke 2 orang. Cikgu tak ingat. Okay pernah menjadi student aswara ni okey seorang tu seorang tu teater seorang lagi music ha, macam tu lah lebih kurang okey dan pernah dijemput oleh pihak sekolah untuk uh, buat buat performance ha, okey masa tu awak ada lagi ke tak tak tahulah cikgu tak ingat okey baik citra warna malaysia okey tadi agensi eh, yang yang bertanggungjawab Citra Warna Malaysia ni adalah satu program Okey, satu program. Okey. Uh, program dia seperti perarakan lah. Ha, perarakan yang yang memperlihatkan kebudayaan negara kita. Okey, yang berbagai kaum ni. Okey, yang bersatu dalam satu perarakan. Okay, dengan kereta biasnya, dengan pakaian kebudayaannya warna-warni kan. <laughs> okay, dalam masa yang sama, dia bagus. Citrona ni best sebenarnya. Tapi kita COVID sekarang ni. Dia kat Lumpur lah dia buat eh. Dia kat Lumpur. Awak boleh datang eh. Uh, kan boleh datang. Dia punya acara kemuncak tu parahkan lah pada waktu malam. Memang best lah kan. Dan sebelum tu petangnya ada macam-macam makanan yang kita boleh rasa kan. Memang best lah. Dekat situ lah kita akan dapat lihat bagaimana kemesraan penduduk atau rakyat kita yang berlainan bangsa ni cakap antara satu sama lain pakai orang Cina pakai baju Melayu kan. Ha, macam tu lah. Dia tukar. Dia silang budaya macam tu. Okay. Jadi program ni namanya Citrawana Malaysia. Merupakan program pelbagai kaum dan budaya mula diadakan pada tahun 1999 sebagai promosi pelancongan. Okey, dia memperagakanlah dan tunjukkan kebudayaan kita ni melalui pakaian. Okey, ada pakaian yang eh, ditunjuk dalam para kasut pakaian. Pakaian orang Sabah, Sarawak, Melayu macam mana. Ni ada tarian serta nyanyian-nyanyian rakyat lah. So, disatukan dalam satu perarakan sebenarnya. Best nama, best ni dan dibuat di dalam Merdeka pada bulan Mei setiap tahun. Sekarang tak boleh lah. Kalau tak memang best ni sebenarnya eh. Dan dia ada keluar dalam TV juga sebenarnya. Okey. Melibatkan rakyat pelbagai kaum budaya memang best lah sebenarnya. Rugi sebenarnya. <tuh> Okey baik. Itu yang itu yang itu cerita warna Malaysia. Kita lihat penggiat budaya. Okey penggiat budaya di sini eh. Okey pegiat budaya ini mewujud kepada tokoh-tokoh tertentu yang yang um, menjadi orang kata menjadi tulang belakang kepada kebudayaan memperkasakan kebudayaan di negara kita ni. Okey. <tuh> Jadi uh, semangat mereka pentinglah untuk menghasilkan karya-karya seni tempatan yang bermutu tinggi. Okay, sebagai contoh Azah Aziz, tokoh budayawan. Kalau tak silap cikgu lah, beliau ni merupakan performance teater, ahli teater. Ha, ni teater, dah jadi pengarah teater Azah Aziz. Kalau tak silap cikgu Mak Ungku ni. Ha, okey, pengarah teater di Istana Budaya. Baik, Hamzah Dolmat. Okey, seni muzik tradisional. Okay. Lim Siutin, kepakarannya dalam kesusasteraan Melayu. Ha, ni dia cakap ni Cina ni. Tetapi jangan main dengan pantun dia. Kalau awak lawan pantun dia kalau awak ni. <laughs> kan? Samuel Das, Music Traditional India. Suhaibun Yusof, Budaya dan Kesusasteraan Sabah. Matthew Ngaujau, Jau, Music Traditional Sape, Sarawak. Dan ramai lagi sebenarnya Okey, tokoh-tokoh ataupun penggiat-penggiat budaya di negara kita ni sekadar contoh disebutkan. Sebagai contoh di negeri Pahang kita ada budaya yang sangat ter Roslan Ma'adun. Pernah dengar tak nama Roslan Ma'adun? Okey, Pernah dengar nama Roslam Madun? Tak. Si tak pernah dengar? Akid, ah, tak pernah dengar? She's... Pernah, pernah. Haa, ah, ya yeah, Akid. Macam mana Akid? Lagi ny nyanyi sikit. Tak pernah. Tak pernah? Ay, Jangan. Awak dulu. pernah dengar? Haa? Tak pernah? Jangan. Kate? Jangan. Nyanyi <laughs> sikit lagu yang terkenal dia. Pernah. Okay. Aha, Aisyah. Macam mana Aisyah lagu ni Aisyah? Nyanyi. Intro, intro, Cik intro. Cikgu nak, <laughs> Cik guna Baik, lagu Ros... yang mana? <laughs> wow, dah Aisyah ni. ni Aisyah ni memang penggiat budaya ni. Baik. Okey, Roslan Madun merupakan penggiat budaya. Antara penggiat budaya, dia tak masuk pula dalam buku teknik. Patutnya dia masuk. Dia adalah penggiat budaya di negara kita sebenarnya Yang mewakili, banyak mewakili budaya Negeri Pahang lah uh, Dia antara dia yang, dia terkenal ni ialah Dalam seni muzik tradisional lah Untuk rakyat Negeri Pahang Okay, dia bawa, dia bawa identiti Negeri Pahang tu Contohnya dalam lagu-lagunya seperti Menghile di Sungai Pahang Akik okay, tak pernah, takkan tak pernah dengar? Pernah kan? Pernah Ha, Menghilih di Sungai Pahang. Lagi apa? Lemak Manis. Pernah dengar Aisyah lagu Lemak Manis? Pernah. Haa kan. Lagu Lemak Manis. Nanti lepas ni tengoklah dekat YouTube Type Lemak Manis Okay. Type Menghilih Sungai Pahang. Banyak lagi Okay. Ha, macam tu lah di apa, Ruslan Madun Okay. Orang bera kalau tak silap cikgu. Ha, itu antara contoh lah eh Penggiat budaya di negara kita. Okay. Haa okay. Baik, kita lihat di sini. Inferencenya di sini, ya eh? ha, Okey, ingat kotak-kotak selepas habis topik Ini kita boleh jadikan sebagai inference Okey Jadi, sudah tentu dapat membentuk bangsa bersatu padu Dan mengekalkan identiti negara sebab sekarang ni kita belajar Semua bab ni, bab ni adalah tentang perpaduan Nampak, kita mestilah berbangga Okey Uh, yang ini inference kita boleh jadikan inference boleh eh untuk untuk ini kita boleh jadikan inference atau kita juga boleh jadikan sebagai iktibar tengok yang mana sesuai kalau di sini digunakan iktibar ni okey sebagai rakyat Malaysia kita mestilah ha, ada perkataan mestilah okay, hendaklah Semestia, apa patutlah sebab seharusnya ha, itu semuanya Iktibar atau pengajaran. So ni pengajaran ni kita mestilah Berbangga dengan keunikan budaya Malaysia. Hal ini Disebabkan budaya tersebut memperlihatkan keperabadian Kebangsaan Malaysia sebagai sebuah negara yang merdeka dan Berdaulat. Jadi dalam kotak ini dia merujuk kepada iktibar. Okey. Alright. Baik. Ada lagi tak? Ha tak ada dah. Habis. Okey. Baiklah student untuk hari ini kita akan cover dua bab saja iaitu 7. 7.3 dan 7.4 okey dan cikgu tinggalkan dengan dua tugasan. Okey, tugasan pertama. Okey, kalau boleh jawab ha, ah pukul 12 kan hantar. Okey, jangan tunggu-tunggu, jangan tangguh-tangguh, hantar terus. Okey. Baik. Soalan pertama tadi dalam muka surat 148 soalan kebat bagaimanakah penggunaan bahasa kebangsaan dapat memupuk perpada, perpaduan rakyat. Jadi dalam esei anda bagaimana ni merujuk kepada cara-cara. Jadi bagaimana bahasa Melayu ni dapat memupuk perpaduan? Macam mana cara dia? Ha, apa cara dia? Okey. Dan gunakan ayat awak sendiri. Gunakan kefahaman awak sendiri Jangan, cikgu ada tanda kelas lain lah eh Dia, uh, pelajar ni, dia terlalu bergantung kepada ayat dalam buku teks Okay, sampai sini dia saling bulat-bulat Sebenarnya pelajar-pelajar sekalian, awak kena faham Okay, ada setengah-setengah soalan tu kita boleh petik sebahagian Tapi kalau petik, ambil semua Masuk dalam ni Takut sebagai jawapan hmm, dah, dah, dah pelik dapat jadi dia sampai sengit pun sengit soalan sengit dia punya tulisan pun nak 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 nak, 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 nak tiru buku teks tu pun dah Kita perlu gunakan kita kepahaman tu kita olah tulis ayat awak sendiri. So untuk soalan kebat ni awak kena tuliskan okay uh, bagaimana bahasa Melayu ni bahasa kebangsaan di sini merujuk kepada bahasa Melayu lah kan dapat memupuk perpaduan rakyat bagaimana cara dia ha so dekat sini dekat sini dia mungkin ha, okey memupuk perpaduan rakyat ni mungkin usaha-usaha kerajaan tu sendiri okey contoh mulakan bahasa kebangsaan dapat memupuk perpaduan rakyat dengan ha dengan menjadikannya sebagai bahasa ilmu jadi macam mana bahasa ilmu ha buat tunjukkan Okay, huraikan Okay Huraikan Pasal ilmu tadi isi fakta kan huraikan F H C I Okay saya dengan itu Perangan kedua saya dengan itu Bahasa-kebahasan juga Okay Idea yang kedua Fakta kedua Okay Baik, itu untuk soalan keempat yang pertama Lapan markah lah Okay Baik, kita lihat soalan keempat yang kedua Okay, muka surat 150. Okay, rasionalkan dasar kebudayaan kebangsaan ke arah memupuk keperbadian kebangsaan. Di sini, kat sini awak kena bagi jawapan um, okay, kewajaran dasar kebudayaan kebangsaan tu memupuk keperbadian kebangsaan. Okay, jadi jawapan mula dia macam ni. Dasar kebudayaan kebangsaan dapat memupuk keperadian kebangsaan kerana ah kerana okey melalui kebudayaan kerana melalui melalui kebudayaan okey dia dapat awak kena awak ceritakanlah uh, tentang perpaduan itu tadi okey penyatuan elemen-elemen kebudayaan okey uh, jadi awak juga boleh masuk sedikit sebagai contoh citrawana itu tadi kan Okay baik itulah dia jadi rasional ni awak buat satu kewajaran, wajarkan. Ha, wajarkan dasar kebudayaan kalau kalau kita tukarkan rasionalkan ni kepada wajarkan lah maksudnya. Wajarkan. Ha, wajarkan dasar kebudayaan kebangsaan ke arah mengupuk keperabidian kebangsaan. Okey. <coughs> Baik, jadi kita boleh ambil dari petikan dari petikan daripada Tukul Razak ni, okey. Ha nampak. <coughs> mengambil kira mem mem uh, membentuk satu identiti bangsa Malaysia dengan mengambil kira semua kaum dan negara kita olah daripada prinsip-prinsip ini, nampak? Ya, okey, ha ni, unsur prinsip ni, nampak? Ya, Unsur-unsur lain diterima kita olah. Jangan ambil, jangan ambil bulat-bulat, olah balik. Ha kemudian kita ambil di sini, okey. Okay, ha. okay Citrawana ni dan sebagainya. Alright. FSCI. Baik, itulah dua soalan yang perlu awak siapkan sampai pukul 12 kelam. Okay. Sampai pukul 12. Okay, ada apa-apa soalan setakat ini? Student? Soalan? Cikgu. Silakan. Nak tengok yang sejarah pembentukan tu yang dasar kebudayaan kebangsaan. Okey, apa masalahnya? Ha, nak tu tengok poin dia. Ah, okay. Okay, soalan-soalan lain kalau ada, silakan. Cikgu buka pada sesi soal jawab. Bersedia student eh. Mungkinlah awak ni, mungkin eh, lambat laun lah anda mungkin akan menerima suntikan vaksin COVID-19. Haa, <laughs> kan? Sebab sebab awak pelajar datang lima eh cikgu, Semua guru Kalau tak silap cikgu Semua guru di sekolah kita sudah menerima uh, Vaksin lengkap Dos lengkap lah eh Mungkin awak lepas ni eh, Lepas ni pelajar pula Dan pelajar yang Utama lah eh? Pelajar peperiksaan Awak lah eh. ha, Cikgu semalam tu Cikgu out semalam tu eh uh, Demam tu Okay, semalam tu memang demam tak larat betul. Dua hari, hari Senin. Cikgu, cikgu, kena, cikgu ni suntik hari Senin, lepas suntik tu terus demam. Sampai semalam demam. Ini bangun pagi tadi dah segar. Okey kalau tak lemah eh. Alright. Okay, inilah dia. Dah sejarah membutuhkan. Okay, ada soalan lain? Ada soalan lain? Kan tak? Tak, juga. tak, faham tanya. Okay. Tak ada. Oh uh, dahsyat korang ni. Cikgu okay, risau. Yeah. Okay. risau awak tak ada soalan. <laughs> Okey tak apalah kan. Okey ada lah soalan. Soalan. Okey kalau tak ada tak apalah. Okey apa pesan cikgu ialah Uh, yang pertama, lengkapkan tugasan. Dua, tadi tu Jangan ambil sikap tertangguh-tangguh Macam cikgu eh Cikgu tangguhkan tanda uh, Kertas jawapan pelajar 2 hari sebab cikgu tak sihat Itu cikgu tak Tanda banyak ni, ha, ha, dah susah nampak Okay, tapi tu tak sihat uh, Jangan ambil sikap tertangguh-tangguh uh, Okay, kalau tak ada reason apa-apa jangan tangguhkan Okay, buat je Okay. Kalau kita tangguhkan, ada kerja lain akan menyusul lagi. Eh, pukul 12 ni hantar terus. Kalau boleh. Ha? ha? kalau tak boleh, mas belum malangkan. Malangkan nanti lepas cikgu solat isya okay. cikgu steady-steady. Eh? Buka so slow tanda. Ha, okay. Alright. Baik eh. Kalau tak ada, tak apalah. Eh? Cikgu, cikgu dengan ini, cikgu tangguhkan kelas kita. Okay. Untuk kelas akan datang, kita akan belajar dua, dua hingga tiga bab lagi. Okay, uh, tak ada dah kot. Minggu depan kita peksa betul kan? Hmm, peksa 2.8 bulan bahasa Melayu. Okay, lama lagi lah kita jumpa. Kal mungkin, mungkin lepas ni kita jumpa Ya. Lah. Ni mungkin yang terakhir kalau ikutkan lah kan? Sebab awak awak oh. periksa kalau ikut jadual eh. Maksud tajuk apa Aida? Ha, depan ni cikgu tuliskan dalam telegram. Tajuk bukan soalan. <tuk> Okey. Baik. Kalau ikut jadual, awak periksa bermula 2 bulan 8 sehingga 13 hari bulan 8. 2 hingga 13. So, lebih kurang uh, okay. 2 hingga 3. 2 minggu, uh, hampir 2 minggu. 2 hingga 13. Okey. Kemudian kita jumpa balik tu dalam 18 Ogos. Ha, 18 Ogos kita jumpa balik. Tu tak pasti lagi awak punya markah dah siap ke belum sebab masih lagi menanda tu sebab cikgu tanda dua kelas. Okey. Baik. <coughs> Jadi pelajar-pelajar sekalian, okey sampai sini sajalah kelas kita. Kita jumpa lagi dalam kelas akan datanglah kot. Mungkin pada hari uh, 18 hari bulan lah ha, sebab minggu depan dah awak dah paisa Kan minggu depan awak dah dah hari Rabu paisa tu 4 hari bulan Kemudian 11 hari bulan pun awak paisa lah jadi kita jumpa balik 18 ni Dan eh, kita akan jumpa balik 18 hari bulan Okay Baik itu sajalah budak cikgu Okay kalau tak ada apa-apa lagi Okay aa uh, Jangan lupa laksanakan tugasan yang kedua ulang kaji okey dan cikgu akan bagilah uh, dia punya tajuk-tajuk penting peperiksaan tu kan uh, dan sila jawab dengan jujur okey tak boleh meniru tak boleh merujuk sumber okey tapi sebenarnya kalau awak nak meniru nak rujuk sumber sebenarnya orang lain pun tak tahu okey itu cikgu cakap eh ah uh, jujurlah uh, kalau awak tak jujur cikgu tak tahu sebenarnya Allah je yang tahu. Tak apalah nak buat macam mana kan. Kalau siapa yang nak meniru tu, cikgu tak tahu. <laughs> kan? Adakah mak ayah awak akan pantau awak daripada pagi sampai petang perperiksaan? Tak mungkin. Okay. Sekarang ni betul-betul bergantung kepada integriti anda untuk menjawab soalan perperiksaan. Bergantung pada awak lah. Okay. Ha, cikgu pun takkanlah nak menyiasat pergi rumah awak nak siasat pula. Ha, kan? Jadi macam itulah eh. Itu sajalah untuk kelas hari ini. Kita jumpa balik pada 18 hari bulan. Okey. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa lagi untuk kelas akan datang? Hai semua. Okey, sama-sama. Okay. Okay. Okay, sama -sama. Jangan okay, jangan lupa. Okey, jangan lupa. Tugasan yang hantar sebelum muka dobat. Alright, alright.